tu kita lepak lagi jom. Boleh. Jom. Ni dah habis ni. Dapat tu nampak? Sebelum kau buang tu, ada cara yang betul untuk buang benda ni. Cara apa pula? Kita boleh recycle je. Macam mana? Mula-mula kita buka belah tepi. Then kita buka side belah kanan. Lepas tu kita buka side belah bawah kiri. And then kita buka side belah kanan pula. Lepas tu kita tekan je dia. Tekan je lagi. Kasi keluar angin. Settle. Oh, baru aku tahu. Tapi kan, kalau kita dah lipat macam ni pun tak banyak tempat kita nak recycle. Sini mana ada? Itulah pasal. Adam ni kat mana Aku mesej-mesej tak baca-baca benda ni. Memanglah sekarang ni tu sampah recycle kita tak banyak kat Shah Alam ni. Tapi MBSA dia tengah usahalah untuk membanyakkan lagi tu sampah recycle ni supaya bumi kita lebih sihat dan hijau. Oh, so pada tadi kau dengar lah kita orang Memang sembang. aku dengar aku kat sini pun. Wow, menyorok pula kau. Jom lah, kata nak ajak mandi.